Ayo belajar huruf kecil. A, ayam. B, bebek. C, cacing. D, domba. E, elang. F, flamingo. G, gajah. H, harimau. I, ikan. J, jerapah. K, kupu-kupu. L, lalat. M, musang. N, naga. O, obeng. P, pensil. Q, Quran. R, rak. S, sepatu. T, tas. U, uang. V, vas. W, wayang. X, xilofon. Y, yoyo. Z, zebra.